saya telah minta supaya semua jabatan kerajaan mengurangkan perbelanjaan dari segi kegunaan tenaga kerana terlalu banyak pembaziran pada masa ini kerana harga elektrik kita ini rendah secara relatif dan tidak ada insentif untuk kita menjimat tenaga. Saya nak tekankan juga kalau harga tarif elektrik kita terlalu rendah, kita tak boleh develop alternative energy sebab alternative energy memerlukan kos yang lebih tinggi lagi. Dan pada taraf tarif sekarang ni tidak begitu memberi pulangan kepada pelaburan dalam bidang alternative energy. Dan kita akan perkenalkan feed-in tarif tidak lama lagi untuk membolehkan alternative energy dibangunkan. I mean, it's wrong to say that the IPPs are benefiting from this amount of subsidy because it is designed to reduce the tariff of electricity as a result of the subsidy that is being given out.